Bagaimana memvisualisasikan kekayaan Anda sebelum ia wujud, dalam keheningan paling dalam di awal pagi, ketika dunia masih tidur, dan Anda sendirian dengan pemikiran Anda? Perjuangan sebenar bermula di ruang antara mimpi dan realiti. Itulah keyakinan tentang diri Anda, mulai terbentuk. Bayangkan, senario ini Anda sedang berjalan melalui hutan tebal yang dikelilingi oleh kegelapan, tetapi di suatu tempat di hadapan Anda. Ada cahaya redup yang menembusi pepohonan. Anda tidak pasti apa yang ada di sana, tetapi ada suara dalam diri anda yang memberitahu untuk terus maju. Insting ini, hasrat hampir tidak rasional untuk terus bergerak ke depan, adalah titik permulaan bagi segala-galanya yang mungkin anda capai. Kekuatan dalaman ini, percikan harapan kecil ini, adalah apa yang Napoleon Hill namakan hasrat yang menyala-nyala. Dan hari ini, Pendengar yang dikasihi, saya katakan kepada anda, percikan itu sudah ada dalam diri anda, rahsia untuk menukarkan percikan itu kepada api yang dapat menerangi masa depan. Anda terletak pada kemampuan anda untuk memvisualisasikan kekayaan anda sebelum ia wujud. Memvisualisasikan kekayaan anda bukan hanya membayangkan wang dalam akaun, bank atau kemewahan material. Ia bukan tentang impian cetek atau keinginan sesaat. Ini adalah tentang mencipta visi yang kuat dan jelas tentang siapa yang ingin anda menjadi, kesan apa yang ingin anda tinggalkan kepada dunia dan peluang tanpa had yang boleh diisi oleh hidup anda. Thomas Edison, lelaki yang memberi kita cahaya elektrik, sering berkata bahawa fikirannya adalah makmal mental sebelum ia menjadi fizikal. Dia memvisualisasikan setiap penemuan, setiap detail, setiap halangan lama sebelum dia menyentuh alat apapun. Baginya, visi mendahului tindakan. Dan jika seseorang seperti Edison yang kerap dipanggil gila boleh membentuk dunia dengan imajinasi beliau, bayangkan apa yang boleh anda lakukan apabila mengarahkan fikiran anda kepada perkara yang luar biasa. Sekarang renungkan sejenak apa yang anda lihat apabila anda menutup mata. Jika jawapan anda ialah tiada apa-apa, mungkin sudah tiba masanya untuk melatih minda anda melihat sesuatu, minda manusia seperti doh tanah liat yang mudah dibentuk dan bentuk yang anda berikan padanya akan menentukan arah hidup anda. Henry Ford, seorang pengikut falsafah Hill, sering berkata, sama ada anda fikir anda boleh atau tidak boleh, dalam kedua-dua kes anda betul. Ford memahami bahawa minda perlu diprogramkan untuk kejayaan dia menghabiskan bertahun-tahun membayangkan kilang-kilang yang beroperasi dengan tali sawat, kereta yang boleh dibeli oleh semua orang, dan revolusi industri yang mengubah wajah planet ini. Tetapi sebelum membina kilang pertamanya, dia sudah membina semuanya itu dalam fikirannya. Ford tahu bahawa langkah pertama untuk mencapai sebarang pencapaian besar adalah menjadikannya nyata dalam imajinasi anda. Jadi, bagaimana anda mula memvisualisasikan kekayaan anda? Pertama anda perlu faham bahawa kekayaan melampaui wang. Ia mengenai tujuan, kebebasan untuk mencipta, kebolehan untuk membantu orang lain dan warisan yang akan anda tinggalkan. Mulakan dengan bertanya pada diri sendiri. Siapa yang saya ingin jadi? Bagaimana saya ingin merasakan setiap pagi ketika bangun? Apa yang saya ingin berikan kepada keluarga saya, komuniti saya dan dunia? Soalan-soalan ini adalah asas kepada visi anda. Biarkan ia perlahan-lahan mengambil bentuk seperti pelukis melukis kanvas jangan terburu-buru benarkan diri anda bermimpi besar tetapi pada masa yang sama isi butiran gambar itu semakin hidup visi anda semakin ia menjadi nyata sekarang mari kita lihat lebih dalam apabila anda memvisualisasikan kekayaan anda anda sedang membina jambatan antara siapa anda sekarang dan siapa anda mampu menjadi Abraham Lincoln, salah satu pemimpin terbesar dalam sejarah, menghadapi kegagalan tak terhitung sebelum menjadi presiden. Beliau kalah dalam pilihan raya, gagal dalam perniagaan, dan menghadapi krisis peribadi yang dahsyat. Namun beliau tidak pernah kehilangan pandangan visinya untuk sebuah negara bersatu tanpa perhambaan. Beliau melihat visi itu dengan begitu jelas sehingga walaupun dalam saat-saat paling gelap, beliau terus maju. Lincoln tahu bahawa visualisasi tidak menghapuskan halangan tetapi memberi anda kekuatan untuk mengatasinya dan itulah yang harus anda lakukan lihat kekayaan anda sebagai sesuatu yang tidak dapat dielakkan sesuatu yang sudah wujud dalam masa depan yang tidak jauh hanya menunggu langkah-langkah yang diperlukan untuk dicapai tetapi inilah rahsia yang banyak orang abaikan memvisualisasikan kekayaan bukan sahaja latihan mental ia juga amalan emosi. Anda perlu merasakan emosi seolah-olah anda sudah mencapai apa yang anda inginkan. Walt Disney, ketika mereka bentuk taman tema pertamanya, tidak hanya melukis peta dan lakaran. Beliau hidup dalam impian untuk mempesonakan berjuta-juta orang. Beliau dapat merasakan kegembiraan kanak-kanak berlari di taman, mendengar ketawa, melihat senyuman. Disney memahami bahawa emosi adalah bahan bakar visualisasi. Apabila anda merasakan kegembiraan, rasa syukur dan pencapaian dari visi anda, minda bawah sedar anda mula bekerja untuk membuatnya menjadi realiti. Ia seperti menghantar mesej kuat kepada alam semesta. Saya sudah begini dan inilah kita sampai pada titik penting. Disiplin harian untuk memvisualisasikan kekayaan anda. Ini bukan sesuatu yang anda lakukan sekali lalu lupakan. Ini adalah komitmen berterusan. Fikirkan Yesus Kristus kata-kata dan ajarannya masih bergema hingga hari ini. Beliau tidak hanya mengajar idea-idea, beliau hidup sepenuhnya dalam apa yang beliau percayai. Misinya jelas, dan beliau sentiasa memvisualisasikannya, walaupun menghadapi penganiayaan dan kesulitan. Dengan cara yang sama, anda perlu berkomitmen untuk memupuk visi anda setiap hari. Sediakan masa untuk merenunginya. Gunakan imajinasi anda. Untuk mengisi butiran, lihat warna-warna, dengar bunyi-bunyi, rasa tekstur. Jadikan ini sebagai ritual suci, seperti doa sunyi kepada masa depan anda. Tetapi berhati-hati, visualisasi tanpa tindakan adalah seperti kapal tanpa layar. Anda boleh mempunyai visi paling cemerlang di dunia, tetapi ia akan tetap tidak dapat disentuh jika anda tidak mengambil langkah-langkah yang diperlukan untuk merealisasikannya. Andrew Carnegie, Raja Besi. Pernah berkata, setiap kekayaan besar bermula dengan satu idea. Tetapi beliau juga menekankan bahawa idea tanpa pelaksanaan adalah seperti benih yang tidak pernah bercambah. Oleh itu, sementara anda memvisualisasikan, mulailah bertindak. Langkah-langkah kecil tetapi konsisten mungkin kelihatan tidak penting pada mulanya, tetapi ia mempunyai kuasa untuk mencipta momentum. Ingatlah Empayar Carnegie bermula dari satu kilang. Empayar Rockefeller bermula dari satu pelaburan. Empayar Jobs bermula di garaj. Mereka tidak menunggu keadaan sempurna. Mereka mula dari mana mereka berada dengan apa yang mereka ada, didorong oleh visi sesuatu yang lebih besar. Inilah kebenaran lain yang perlu anda terima. Jalan menuju kekayaan bukanlah lurus. Akan ada saat-saat anda mempertanyakan visi anda akan ada hari-hari ketika beban realiti terasa menyesakkan perkara yang sama berlaku pada Mother Teresa yang mengabdikan hidupnya kepada orang-orang miskin dan pesakit dalam surat-suratnya beliau mengakui bahawa beliau menghadapi keraguan yang mendalam tetapi beliau tidak pernah meninggalkan visinya tentang kasih sayang dan belas kasihan beliau terus maju kerana beliau tahu matlamat lebih besar daripada kesulitan dan itulah yang harus anda lakukan Menerima liku-liku jalan, belajar dari kesilapan dan terus berjalan menuju cahaya yang telah anda visualisasikan. Akhir sekali, ingatlah bahawa rasa syukur adalah bahan rahsia visualisasi. Apabila anda bersyukur atas apa yang sudah anda miliki, anda meningkatkan keupayaan untuk menarik lebih banyak perkara baik. Rasa syukur bukan sahaja kata-kata indah, ia adalah kuasa besar yang menyelaraskan fikiran anda dengan kelimpahan alam. Semesta. Oprah Winfrey yang bangkit dari kemiskinan untuk menjadi salah satu wanita paling berpengaruh di dunia sentiasa menekankan peranan rasa syukur dalam perjalanannya. Beliau memvisualisasikan kejayaannya, tetapi beliau juga bersyukur atas mukjizat kecil harian yang membuka jalannya. Dengan mengamalkan rasa syukur, anda mencipta kitaran kebajikan. Semakin banyak anda bersyukur, semakin banyak perkara baik yang anda tarik. Sekarang, Apabila kata-kata ini bergema dalam fikiran anda, izinkan diri anda membayangkan semula cahaya redup itu di hutan. Anda lebih dekat dengannya sekarang dan setiap langkah yang anda ambil membuatnya semakin terang. Percayalah bahawa cahaya itu nyata, bahawa ia melambangkan segala-galanya yang anda inginkan dan layak dapatkan. Visualisasikan dengan jelas, rasakan dengan kuat dan berjalanlah ke arahnya dengan tekad. Kerana pada akhirnya, kekayaan yang anda cari bukan berada di tempat yang jauh. Ia sudah ada dalam diri anda. Hanya menunggu anda melihatnya, mempercayainya dan menjadikannya realiti. Langkah seterusnya adalah milik anda.